everything I wanted. Here's to you, never sleeping through midnight till the morning. Had to crawl before you walked, before you ran, before I knew it. Cause you could do it on your own. Now, won't you stay here a minute more? I pointed to the sky, and now you wanna fly. I am your biggest fan. I hope you know I am. But do you think you can somehow slow down? To you, every missing tooth, every bedtime story. Here's to Barbie cars, lightsaber wars, sleeping in on Sunday. Before you walked, before you ran, before I knew it, you would teach me the only thing love can hold hands through it when it's scary. That we wanted to. Won't you stay a minute? I know you wanna walk through the door, but it's all too fast. Let's make it last. I pointed to the sky, and now you wanna fly. Ini apa nih? Happy birthday to Rafi. It all can get so out of control. Sometimes you can lose your faith, you can lose your mind, lose your grip, get stripped of your pride till you don't know how you're gonna stay alive. This world can throw you over the track. Sometimes your friends can stab you in the back. Sometimes you just break down. When this life tries to break you, I'll protect you. Yeah, I got your back, I got you. I'll take your side, I'll lay my life down for you. I'll crawl over broken glass, I will stand in the flame. Take the bullet, take the blows, I will take all the pain. Anything, anything that you gotta get through. Hey, hey, I got you. I'll be there. Stop.
patung ke rama-rama? Patung lah. Kuat sikit. Ingat je. Selang dulu dek. Tangan kanan. Bye. Apa dia? Siapa? Dia orang kenyang ke? Dia mana ibu? Ada buat apa tu? Omenya. Ada monyet. Ya. Romantiknya dua orang ni. Tengok sikit siapa romantik tu. Bye. Katalah. Pakai siapa? Tanya. Adik dah pandai buat peace kan? Cuba buat peace. Peace. I got it. Kan adik kan? Tak pandai lah. Pandai lah. Orang tengah guna. Macam mana nak bagi dekat adik? Jari! Tinggi Rafiq. Macam mana nak kena bulan? Tak. Satu. Dua. Tiga. Lari! Lari! Apa muka? Basuh muka. Jilat. Kalau tak nanti dia ada taip mata. Muka dia rasa lah. Mari tengok muka penat. Lari dek, laju. Tak ada angin lah. Boleh ke tak tu? Asyik pakai kaki. Mana Rafi? Mana Rafi? Oh. Mana Rafi? Saya nak bawa-bawa maksu. Bawa-bawa maksu. Afiq rindu maksu tak? Wow, bagi flaki. Afiq rindu maksu tak? Tak nak apa? Mana maksu? Tak nak maksu? Bawa-bawa maksu. Bye. Seronoknya, sejuk lah. Citik. Oh, citik. Menyelau citik. Buat apa? Belajar. Adalah. Buat apa tu? These are
watching my world rise and fall with every single breath. Looking down at you and how you look so much like me. And all I wanna do is give you everything you need. Son, I know I'm gonna make mistakes, but my love for you will never ever change. I don't ever wanna let you go. Apa tu? Oh. Lepas je. Buang dah. Tak apa. Belakang okey ke? Okey. Okey. Asyik nak makan. Mana kita punya? Rajin Rafiq ni. Gentleman sangat. Rajin Rafiq ni. Oh, dia buat kerja nak belon juga. Hati-hati. Rafiq nampak lah urat tangan Rafiq. Lelaki ke ni? Lelaki ke? Wah, lelaki lah. Dah bosan masak pakai dapur gas. Mak Uda, semua kucing tu sama je. Kucing. Tak ada beza pun. Tadi. Ah, ah, tak nampak. Ah, ah. Mana? Tak mau busuk eh. Ibu akan dia. Kuatnya. Tak terkejut ke dia? Nampaklah gaya lain. Tidur dia, dia cakap bosan je kakak ni. Senyumlah tengok kakak dia. Kakak dia semua dah dekat dia. Mana? Allah, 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 Allah. Rafiq, tumpah. Tengok gelang. Terima kasih. Ha? Tuh tak rapat, Rafiq jatuhkan tumpah lah. Pada saya, ha? Kunci motor, saya balik. Kenapa kena balik? Nak malam. Okey. Insyirah. Insyirah. Ada makan ini sahaja pun, mesti dah cukup. Cukup kenyang ku, tiada pembaziran. Tos hijau tu. Ada peti. Bukan. Apa tu? Report. Gembira ke? Gembira. Gembira ke ni? Allah pelucak. Sudah hijau. Sudah hijau. Kenapa warna? Biru lah. Nampak? Nampak lah. Kau lekat ke lidah kakak? Masa tak boleh? Masa tak boleh? Oh, ada busuk ni. Ni pun busuk lah. Tengok mana busuk. Dia main apa? Pasir lagi. Nanti gatal. Wait, macam mana Rafiq senyum kat skut? Tunjuklah. Aku. Ada dua, Fik. We are happy.
is a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say you love me too? Yay!